Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani dan salam IPGM, peneraju kecemerlangan pendidikan guru bertaraf dunia. Izinkan saya memperkenalkan diri terlebih dahulu. Saya Muhammad Yazid Haikal bin Muhammad Najib dari T2 S2.06 Option Pendidikan Islam. Pada hari ini saya bersama lima orang ahli kumpulan lagi akan membentangkan kepada anda semua tentang kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna bagi sesi 2026. Baik, umum mengetahui bahawa pada perbincangan kali ini terdapat dua kursus utama yang terlibat secara langsung dengan KPAPB ini iaitu kursus yang pertama Pedagogi Pendidikan Al-Quran dan Hadis manakala kursus yang kedua Pedagogi Ibadah, Adat dan Jawi yang mana masing-masing memiliki kod kursus PIMK 3273 dan PIMK 3283 Pedagogi Pendidikan Al-Quran dan Hadis berfokuskan secara ringkasnya berfokuskan kepada analisis kurikulum, strategi, pendekatan serta kaedah dan teknik PDP untuk bidang al-Quran dan hadis di peringkat sekolah rendah manakala untuk PMK 3283 khusus ini berfokus kepada pengajaran tokoh-tokoh ilmuan Islam menganalisis kandungan bidang ibadah adab dan jawi aplikasi kaedah dan teknik pengajaran khususnya dalam bidang ibadah adab dan jawi baik berikut merupakan gambaran secara kasar tentang kapasiti pedagogi Pembelajaran bermakna yang berlaku antara PMK 32, 3273 dan PMK 3283 yang mana pada hasil akhirnya adalah penentuan big idea antara dua kursus ini yang mana dengan harapan dapat menghasilkan satu senario pembelajaran bermakna. Antara HPK kursus yang terlibat adalah PIMK 3283 Pedagogi Ibadah Adab dan Jawi iaitu Organisasi Pengajaran Ibadah Adab dan Jawi Sekolah Rendah yang berkesan dan yang kedua pula adalah PIMK 3273 Pedagogi Al-Quran dan Hadis iaitu melaksanakan pengajaran mikro dalam bidang perikan Al-Quran dan Hadis. Big idea bagi gabungan kursus PIMK 3283 dan PIMK 3273 adalah Guru Madani Kompeten Menjana Generasi Seimbang Duniawi Ukrawi. Hasil gabungan dua kursus ini telah mencetuskan tiga essential question. Yang pertama, Bagaimanakah seorang guru yang kompeten dapat mengamalkan nilai-nilai madani? Dan yang kedua, bagaimanakah strategi pengajaran yang berkesan dapat memupuk nilai-nilai murni dalam kalangan murid? Dan yang ketiga, sejauh manakah peranan guru madani dapat menjana kemajadian pelajar dari sudut akademik sahsiah yang seimbang dan warga negara yang bertanggungjawab? Mari kita saksikan elemen-elemen yang terdapat dalam gabungan dua kursus ini kita beralih kepada model 3E. Baik, kedua-dua kursus ini menekankan elemen 3E iaitu pertama engagement, mewujudkan pelibatan pelajar secara kognitif, emosi dan sosial. Yang kedua adalah enhancement, secara ringkasnya memperdalam kefahaman pelajar terhadap konsep ataupun suatu ilmu melalui aktiviti penggayaan dan pemantapan. Dan yang terakhir sekali adalah extension iaitu proses pengembangan pembelajaran ke aras yang lebih tinggi dan kontekstual serta yang lebih luas. Berikut merupakan bukti-bukti bahawasanya engagement memangnya berlaku sewaktu dalam interaksi kuliah 14 minggu pada semester tersebut. Baik, aktiviti yang pertama, pengajaran dan pembacaan ikhrop bersama murid tadika yang mana aktiviti dalam kuliah ini menyediakan ruang dan peluang kepada siswa dan siswi guru untuk menggunakan ilmu sedia ada serta mengaitkan kandungan yang telah dipelajari, kandungan pembelajaran yang telah dipelajari serta diaplikasikan dalam dunia sebenar. Jadi, hubung kait antara kandungan pembelajaran serta pengalaman sedia ada membentuk satu konstruk atau konstruk pembelajaran bermakna yang lebih berkesan. Kemudian, pelibatan yang menggalakkan interaksi dua hala menerusi penggunaan teknologi seperti LCD dan speaker seperti yang dalam gambar tersebut. Jadi, menggalakkan pelibatan pelajar IPG secara kognitif, emosi dan sosial. Seterusnya, merangsang pembelajaran, jadikan pembelajaran lebih menarik dan bermakna. Dan sekali perbincangan sama rakan dan dan keterlibatan secara langsung dalam mereka ada slide. Seterusnya pula berkaitan dengan bukti enhancement iaitu pengukuhan dan pemantapan. Yang mana kebanyakan unsur ini terjadi Bila berlakunya aktiviti-aktiviti kooperatif seperti aktiviti perbincangan secara kumpulan dalam usaha untuk membentuk pemikiran yang lebih kreatif dan beraras tinggi. Contohnya di bawah terdapat aktiviti perbincangan kumpulan yang membantu pelajar untuk membina struktur pengetahuan yang lebih tersusun dan bermakna sekaligus menggalakkan interaksi perbincangan serta penerokaan idea secara kolaboratif. Jadi pada masa yang sama juga mengurangkanlah salah faham konsep melalui bimbingan dan maklum balas yang berterusan. Dan yang terakhir ialah extension iaitu suatu fasa akhir bagi pelajar untuk mengaplikasikan ilmu dan kemahiran yang mereka ada ke tahap yang lebih tinggi. Misalnya, di bawah kursus PMK3273 dan PMK3283 terdapat tugasan yang menuntut pelajar untuk melaksanakan simulasi pengajaran. Di mana simulasi pengajaran ini berskala kecil iaitu micro teaching dengan melibatkan rakan-rakan sekelas sebagai murid-murid yang uh, murid-murid. Jadi daripada situ setiap pelajar dituntut untuk menonjolkan diri dan menjadi contoh kepada rakan-rakan serta berkongsi idea dalam melaksanakan tugasan tersebut. Uh, bila tugasan tersebut direkodkan secara video kemudian dimuat naik ke YouTube, platform YouTube dan sebagainya, uh, perkara tersebut merangsang pembelajaran mereka menjadi lebih kritis kerana mereka juga berpeluang untuk mendapat maklum balas dari pelbagai pihak. Contohnya seperti yang tertera di dalam gambar tersebut. Baik, kita telusuri pula kepada model 3R yang mana 3R ini mewakili rigor, relationship dan relevance. Rigor merujuk kepada suatu proses mencabar intelek atau tahap kecerdasan seorang pelajar itu menerusi proses pengajaran dan pembelajaran demi mengupayakan ataupun mengasah kebolehan berfikir secara kritikal serta sekaligus mengasah kebolehan menilai dan mencipta suatu perkara yang baru manakala relationship pula merujuk kepada suatu hubungan yang sehat dan positif antara pelajar itu sendiri dengan pihak-pihak yang mempunyai hubungan yang dekat dengannya misal kata hubungan sama pelajar dengan pelajar ataupun hubungan pelajar dengan pesyarah ataupun hubungan pelajar dengan murid sekiranya sudah pergi ke sekolah ataupun di lapangan persekolahan. Untuk relevance pula, berkait rapat dengan aplikasi ilmu dalam konteks dunia sebenar. Di sini kami lampirkan beberapa keping gambar untuk membuktikan bahawasanya tiga r sememangnya berlaku dalam konteks pengajaran dan pembelajaran dalam kursus inilah PMK 3273 iaitu aktivitinya pembinaan peta minda bagi menggalakkan pemikiran secara mendalam dan kritis yang mana kita tahu peta minda ataupun peta IT ini adalah salah satu unsur daripada pendidikan abad ke-21 PAK21 yang mana pada hasil akhirnya menjurus kepada maklumat membentuk suatu keupayaan berfikir secara kritis manakala dari segi PMK 3283 pula penelitian terhadap kemampuan menjalankan aktiviti dan tugasan guru yang mana di bawah kursus ini diberikan tugasan micro teaching untuk dilaksanakan oleh para siswa-siswi guru mencipta suatu perkara yang baru Iaitu bahan bantu mengajar yang maujud Ataupun digital secara kreatif dan inovatif Adapun bagi R yang kedua iaitu relationship tadi Juga berlaku dalam PMK 3273 dan PMK 3283 Di sini kita boleh lihat kebanyakan tugasan yang diberikan kepada siswa-siswi guru Adalah berupa tugasan-tugasan kolaborasi Yang menuntut para pelajar untuk bekerjasama dalam kumpulan kecil Bagi menjayakan suatu maklumat iaitu menyelesaikan tugasan. Jadi hubungan ini juga boleh merangkumi interaksi antara pelajar dan pelajar, juga pelajar dengan pesyarah. Ada setengah tugasan juga diberikan kepada pelajar untuk merujuk pakar-pakar bidang seperti guru-guru di sekolah bagi menjayakan suatu tugasan. Jadi relationship ini alamatnya untuk menyemai semangat kerjasama serta menyemai nilai saling hormat menghormati dan kasih sayang. dan yang terakhir ialah relevance iaitu kesinambungan yang mana pelajar-pelajar APG -pelajar dituntut untuk menggunakan mengaitkan pengetahuan sedia ada dari segi kandungan pembelajaran di bawah dua khusus ini untuk diaplikasikan dalam simulasi pengajaran di bawah pentaksiran berterusan kedua khusus ini contohnya kaedah teknik pengajaran serta BBM yang sesuai digunakan pakai diimplementasikan di, di, di sewaktu melaksanakan simulasi pengajaran contohnya dalam gambar tersebut panduan solat jenazah yang dapat diaplikasikan dalam kehidupan serta panduan susunan dan bacaan Al-Quran sebagai bahan bantu mengajar. Seterusnya, kompetensi global 6C iaitu communication, creativity, critical thinking, character, citizenship dan collaboration. Mari kita lihat hasil gabungan dua khusus berkaitan kompetensi 6C. Seperti yang telah ditampilkan, aktiviti pengajaran dan pembelajaran yang dilaksanakan telah menerapkan elemen kolaborasi dan komunikasi dalam model kompetensi global NMC melalui penlibatan aktif pelajar dalam kerja berkumpulan, pembincangan idea serta pembentangan hasil tugasan secara berkesan dan beretika. Antara aktiviti yang diperolehi melalui kolaborasi dan komunikasi ini adalah perbincangan kumpulan secara kreatif dan aktiviti pembincangan dan penyediaan bahan yang menarik serta kritis dan pembentangan hasil kerja daripada pelajar serta interaksi dua hala dan soal jawab. Elemen kreatif dan pemikiran kritis diterapkan melalui penghasilan bahan bantu mengajar yang inovatif serta pelaksanaan aktiviti pembelajaran berasaskan penyelesaian masalah yang menggalakkan pelajar berfikir secara analitis, mencana idea baru dan membuat keputusan secara rasional. Antara perkara yang kita dapat lihat melalui rajah ini adalah reka bentuk bahan bantu mengajar secara kreatif, aktiviti permainan pendidikan, gamifikasi dan penyelesaian masalah kebat serta integrasi visual dan simbolik. Hal ini telah membuktikan bahawa gabungan dua kursus ini bukan sekadar penyampaian isi kandungan semata-mata tetapi sekali membuka peluang kepada pelajar menghasilkan idea yang inovatif dalam pengajaran dan pembelajaran seiring dengan pembelajaran abad ke-21. Elemen sasih dan kewarganegaraan diterapkan melalui aktiviti pengajaran dan pembelajaran yang menekankan pembentukan akhlak mulia, tanggungjawab sosial serta kesedaran pelajar sebagai anggota masyarakat dan warganegara yang beretika. Jadi pada rajad ini dapat dilihat melalui penerapan nilai murni dan akhlak berlakunya penerapan ilmu Al-Quran dan panduan solat. Seterusnya, tanggungjawab sosial dan keprihatinan dengan menggunakan bahan kita semula dan digital. Selain itu, berlaku juga kesedaran kewarganegaraan yang mana dia mengaitkan dengan penerapan tulisan jawi sebagai warisan dan akhir sekali berlaku etika dan tata susila dalam interaksi dengan membina jati diri pelajar dan membentuk guru yang kompeten. Model rekabentuk pembelajaran MRP ialah satu kerangka pedagogi bersepadu yang berteraskan deep learning bagi memastikan pembelajaran berlaku secara bermakna mendalam dan berimpak. Model ini menekankan kefahaman sebenar, pemikiran aras tinggi serta keupayaan murid mengaplikasikan ilmu dalam konteks kehidupan sebenar. MRP menggabungkan empat elemen utama iaitu amalan pedagogi, perkongsian pembelajaran, persekitaran pembelajaran dan pemanfaatan digital yang saling melengkapi dalam menyokong PDP berpusatkan murid. Melalui pendekatan ini, pembelajaran tidak lagi terhad kepada bilik darjah semata-mata, sebaliknya berlaku berlaku secara fleksibel, kolaboratif dan berterusan. Dalam konteks KPPB, MRP berfungsi sebagai asas pelaksanaan bagi membentuk kemenjadian pelajar secara holistik merangkumi aspek intelek, emosi, sosial dan nilai selari dengan aspirasi pendidikan abad ke-21. Elemen yang pertama ialah amalan pedagogi. Dalam aspek amalan pedagogi, kami melaksanakan pengajaran mikro yang dirancang secara sistematik dan berfokuskan pelajar. Terdapat juga pendekatan pembelajaran aktif seperti aktiviti penghayatan ayat Al-Quran serta perbincangan berkumpulan. Pendekatan ini membantu murid memahami bukan sahaja apa yang dipelajari tetapi mengapa dan bagaimana ilmu tersebut diamalkan dalam kehidupan seharian. Seterusnya, bagi elemen perkongsian pembelajaran, dapat dilihat penglibatan aktif pelajar melalui perbincangan dan pembentangan hasil pembelajaran. Aktiviti ini memberi peluang kepada pelajar untuk berkongsi pandangan, bertukar idea dan belajar secara kolaboratif dalam suasana yang saling menghormati. Perkongsian pembelajaran ini bukan sahaja meningkatkan kefahaman kandungan, malah membina kemahiran insan yang seperti komunikasi, kerjasama dan empati. Melalui interaksi ini, nilai-nilai adab seperti mendengar pendapat orang, bertoleransi dan menghargai perbezaan dapat dipukul. Secara tidak langsung, PDP yang dilaksanakan menyokong pembentukan murid yang berakhlak dan berekutayaan berinteraksi secara positif dalam masyarakat. Seterusnya, elemen persekitaran pembelajaran menunjukkan suasana PdP yang kondusif, terancang dan menyokong perkembangan pelajar secara menyeluruh. Susun atur kelas, penggunaan bahan bantu mengajar serta pengurusan bilik darjah yang berkesan membantu mewujudkan suasana pembelajaran yang selamat dan selesa. Persekitaran yang positif ini memberi kesan kepada disiplin dan tumpuan murid semasa pembelajaran. Dalam aspek pemanfaatan digital, terdapat penggunaan teknologi secara terancang dan bermakna dalam PDP. Penggunaan slide interaktif, video, bahan visual dan sumber digital membantu meningkatkan kefahaman murid terhadap konsep yang abstrak seperti penghayatan ayat Al-Quran, amalan ibadah dan nilai adab oleh itu dalam kursus ini dapat kita lihat penggunaan digital yang diaplikasikan seperti pengajaran mikro yang dimakturun pada platform seperti YouTube dan hasil tersebut dapat ditonton dan dikomen oleh semua individu justeru hasil komentar telah kami gunakan sebagai refleksi dan laporan untuk memperbaiki kelemahan dan kekurangan yang terdapat dalam pengajaran mikro hal ini membuktikan ia bukan sahaja terhad di dalam bilik darjah Model pembelajaran pelajar MPP merupakan kerangka yang menumpukan pelajar sebagai teras pembelajaran di mana pelajar berperanan aktif membina kefahaman, kesedaran kendiri dan tanggungjawab terhadap proses pembelajaran. Model ini mengiktiraf kepelbagaian keperluan, minat dan potensi pelajar dalam mewujudkan pembelajaran yang bermakna. Dalam konteks KPPB, MPP menjadi asas pemahaman tentang bagaimana pelajar berkembang secara holistik seterusnya membantu merancang PDP yang menyokong kemenjadian pelajar dari aspek akademik, sahsiah dan hala tujuh diri. Elemen perhubungan menunjukkan hubungan positif yang dibina melalui pendekatan mesra, penyayang dan berteraskan nilai adab, berperanan sebagai kedua dan pembimbing yang mendekati murid secara berhemah, sekaligus mewujudkan kepercayaan dalam proses pembelajaran. Seperti yang kita dapat lihat, apa yang dipelajari dalam kursus BIMK 3273 telah kami aplikasikan di lapangan iaitu di Tarikah 50 Saatnya. Dan perkara ini dapat memberikan kami gambaran secara langsung berkaitan proses PDP yang sebenar. Hal ini juga dapat membantu diri kami untuk memperkukuhkan kemahiran perhubungan dalam mendekati murid-murid secara berkesan. Bagi elemen aspirasi, rajah menunjukkan peningkatan keyakinan diri, kreativiti dan kesungguhan pelajar dalam pembelajaran. Penglibatan aktif pelajar serta hasil kerja yang dihasilkan mencerminkan aspirasi mereka untuk menjadi individu yang berilmu dan berakhlak mulia. Pembelajaran yang bermakna dan relevan dengan kehidupan seharian membantu pelajar membina hala tuju serta cita-cita yang positif. Aspirasi ini bukan sahaja tertumpu kepada pencapaian akademik, malah turut melibatkan pembentukan sahsiah dan tanggungjawab sebagai warga negara yang beretika. Dalam aspek belajar cara belajar, kami dibimbing untuk menjadi pembelajar aktif dan berdikari. Oleh itu, kami telah melakukan rujukan dan perbincangan bersama pakar dalam kursus ini serta kami belajar bagaimana untuk memahami, mengaplikasi dan menilai pembelajaran. Pendekatan ini membantu membina kemahiran metakognitif dan kesedaran kendiri terhadap proses pembelajaran. Hal ini selari dengan matlamat melahirkan pelajar yang bertanggungjawab terhadap ilmu dan pembentukan diri. Impak KPPB yang dapat dilihat berdasarkan gabungan dua kursus ini adalah Pertama, siswa guru lebih kreatif dalam mereka bentuk pengalaman pembelajaran yang menarik dan relevan Serta membantu murid memahami isi pelajaran secara mendalam Yang kedua, siswa guru lebih kompeten dalam analisis pengajaran mereka sendiri Sekaligus meningkatkan kualiti profesionalisme Di sini, kami sertakan produk akhir kami iaitu link Google Sites Gabungan kursus PIMK 3283 dan PIMK 3273 sebagai rujukan penonton Kesimpulannya, berdasarkan elemen-elemen yang telah dibentangkan dapatlah dibuktikan bahawa guru madani kompeten berperanan membentuk murid secara menyeluruh merangkumi jasmani, emosi, rohani, intelek dan sosial. Guru bukan sahaja menekankan pencapaian akademik dan kemahiran abad ke-21 malah mengutamakan pembentukan akhlak dan nilai keagamaan bagi melahirkan generasi yang seimbang duniawi dan ukrawi. Akhir kata, pembelajaran bermakna pemangkin kepada guru madani kompeten menjana generasi seimbang duniawi ukrawi.